One, two, three, four. Doom tech, tech, doom tech. Doom tech, tech, doom tech. Makan, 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 makan. Bismillah, bismillah. Ha, nak buat korban tapi tak ada bajet. Jangan risau. Yang penting ni dalam ni niat ni kena betul. Okey? Guys, kami di Iltizam Relief Society ada. Dan kalau nak tahu harga ibadah korban Iltizam antara yang termurah. Nak kambing, nak lembu, nak biri-biri, semua settle. Jangan risau tuan-tuan. Bajet kecil pun tak apa. Yang penting niat insya-Allah. Ha, apa-apa? Roger Iltizam. Masya-Allah. Ha? Ha, tak lama lagi korang, sabar. Ha, makan dulu. Makan dulu eh, abang payung. Abang payung.